Assalamualaikum. Saya sahabat lah kau. Hari ni kita mari ngai di Temang eh, tempat sekala lah. Kabuh lagi ni. Kabuh buat menang. Hal tengok pun kabuh ni kok. Oh, tidur rumah kok sedap lah. Air, ikut dia lah air lagu-lagu mana pun. Dia nak turun kak, kita turun. Ni, kalau ikut kolapure Abenawi kata air ni suruh ngejuk. Suruh ngejuk buat menang lah ni. Suruh tiga kaki suruh ngejuk dah. Abang Awi ni dia jual udeh bari dah kalau laut sini. Bukan udeh bari dah, bedok sini dah. Oh, kalau laut tapi ia bukan udeh bari ni. Tapi sungai bahasa dia lain lah. Kita pun tak tahu orang panggil apa. Mana udeh tengok apa? Ni udeh lah. Ni udeh al-halu begini. Ni goreng garing bu bau eh. Oh, hidup dah aku lagi. Tunggu teh bubu. Ni. Berapa ya sopik ni? Tiga ya. Tiga ya sopik deh. Kita pun kata ada kerja beli buat klik goreng tu. Tapi kat baru nak turun. Tak ada lah. Ni nasi panas-panas kok. Tiga ya. Memek tu teh hari-hari kok teh hari-hari. Ni Abang Awi deh. Abang Awi ni duduk rumah seberen tu ke? Seberen sana. Dia seberen tu deh. Dia banyak juga rumah seberen tu. Dia tak ada bubu deh. Ni nampak. Ni kapal dia. Bubu saja tu. Bola-bola tu. Dah, bagi tegak dulu lah. Abang Awi pun nak pergi atas. Nak pergi atas udah atas tebing dia. Dia tolak kau tak payah, macet kereta. Ada jajo jual gini kak, macet. Pasar macet. Ataupun jual kau kapur gini pada juga. Beres deh, nanti kita update pula apa-apa. Kain dulu. Upe kita pakai upe dan udeh deh. Puskala lah. Udeh yang kita pakai semua pun. Udeh. Ada udeh ni. Upe. Upe ekor lah. Puskala lah. Ekor. Upe palo. Pakai semata ya sini. Pak. Tu bawah banyak. Mesin pertama, alhamdulillah. Sado muda, alhamdulillah. Aduh, kak mata. Alhamdulillah. Tepi lah, pakai tepi. Air kau sejuk, alhamdulillah. Pakai sudah tepi. Bodoh kayu. Oi.
Sado. Alhamdulillah. Kenyanya makin dia. Alhamdulillah. Oh, banyak aru tu kenyanya. Oh, sudah. Oh, buka. Oh, rumahnya dah betul eh. Okey. Oh, jadi kemari buat jalan. Alhamdulillah. Okey. Seekor lagi. Nyak awak lari upe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, tempat pasir. Aku nak guna laju sikit. Lepas tu pasir. Okey, dia lambat kelih sikit kok. Habis upe. Alhamdulillah. Pulak dah bawa buk. Ay. Pion. Limun. Uish. Oh, sudah bisa. Nukuh ni. Alhamdulillah. Oh, okay. Jelah tu, okay. Oh, sah. Alhamdulillah. Oh, sepik pun cacat benda ni. Ngepik pendek. Special ni. Alhamdulillah. Takut nak sepik eh. Berit. Oh, sah ni. Alhamdulillah. Ngokor kan kan. Alhamdulillah. Dek. Ngokor kan kan. Kau boleh. Yo dah.
Ah, tak ada apa dah. Oh, ni buat mudik tu. Oh, sudah. Ah, ni mudik upel lah kata. Ni mudik upel lah kata. Tak ada apa lah. Ah, takut. Oh, Allah Akbar. Allah. Doa air apa? Apa dia ni? Oh, satu. Angkat tubuh. Allah Akbar. Satu. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Oh, terkejut ni. Oh, akbar. Oh, asalnya mati. Oh, akbar. Alhamdulillah. Oh, asalnya. Oh, tak pergi. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Rezeki alhamdulillah. Ah, pada pada sekat ni dulu kita ngai hari ni deh. Oh, panah dok hari ni hari awal lagi ni. Baru lepas asar sebentar. Panah dok nak kelik dah. Oh, tak ada dok. Mana? Lebih muka-muka biasa. Asyik ada deh. Alhamdulillah. Oh, sebelum tu kita boleh buah baru hari ni deh. Buah baru. Air sugup. Ah, ini air-air suruk dah lah suruk. Lepas tu keruh. Suruk keruh. Main tepat pasir dah. Pasir bawah. Bawah tu kena pasir. Kalau bawah pasir ni maknanya air tu kena gerak lah. Aruh. Aruh kena kena laju sikit. Tidak kata olok dok. Aruh. Ada aruh lah. Kalau tak ada aruh ni dia jadi seluk. Bawah tu. Dasar tu. Kena. Gitulah. Lepas lah gitu dah. Buah baru hari ni. Air pak pasir, air kat lutut ya, kat lutut. Kat lutut alah bawah ya. Kat pohon tu tak sih dah. Air kat lutut. Lepas tu pasir, pasir bawah. Air kena gerok. Boleh tahu dak. Ya pasir bawah. Kita ke arah timur tu tak ada seluk dak. Tu pasir tu bawah. Pasir. Pasir ada. Tak banyak mana tapi alhamdulillah. Syukurlah. Syukur alhamdulillah. Masa-masa okay. Oh, okay. Oh, takut pula pergi ni. Bagai kepik ni, bagai ni kot. Oh, okay. Oh, kepik sama diri pun kepik. Oh, dia jomel. Oh, sama jomel udah. Sudah udah tak leh kali sayur tengok muto tengok muto eh
udah, oh me udah, oh gelap, gugen, alhamdulillah, kelu dua ekor lima kali. Adalah dua kelu lima kali. Aduh mampu tu 45 ekor. 45 ekor ada lebat tu 45 ekor lagi. Assalamualaikum.